kalau anak masuk universiti habis orang kampung ha. Di atas universiti tu menara gading. Gajah 3-4 ekor tumbik gading gitu. Ha. Ha. Kena ngaji ni Amerika pula. Ho soho. Nak hebat anak aku Amerika. Ha. Tak ada masalah. Tak ada ulama larang ngaji Amerika ke ngaji di Mongolia ke Kutub Utara, tak ada masalah. Planet Mustari ke planet Pluto ke planet Hadari ke, tak ada masalah. Jangan tinggal ilmu akhirat. Tapi kita belajar ilmu dunia, tinggal ilmu akhirat, situ salah. Nah. Tengok di belakang kereta tulis stiker University Teknologi Malaysia. 4 tahun bawah ngaji. Bang, sekudai. Cik tanya dia, syarat sah istinja. Tak tahu. Dah? Buang lah stiker tu. Universiti orang-orang bahlul tulis. Syarat sah istinja fardu ain wajib kena tahu. Tak tahu tak sah istinja. Tak sah istinja, tak sah sembahyang. Benda hak basic tak tahu. Dah mau ngaji universiti cerdik kok mana? Nah. Bukan kita marah universiti dak. Mana tahap keilmuanmu? Tahap degree mu? Siapa syarat sah basuh kecil pun tak tahu.